Waduh, nah, this is the level 1 final test lah for new participant. Nah, ini the last one lah, kada kelihatan lah. Kadap, nah ya. Bismillah lah. Fokus. Wish. Wow, jangan ditarik tangan ikam. Wish. Ya. Wes. Sabar bang. Sama sah ya. Iya, iya, iya. Waduh. Woi. Cukup. Ya. Wes. Ya. Wes. Woi. Yang bawah ini ya. Yang dulu. Woi. Awas, Bang. Yang dulu. Jangan turun tangan, jangan turun. Pasang terus. Mantap. Iya. Bos. Ndol, Pak. Woi. Parah kamu, ya. Terus. Terus. Kejut, kejutan. Cukup. Ya, cukup. Cukup. Dah, cukup.